Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Aku berehat selama seminggu di bandar Kashgar. Kagum melihat keunikan bandar Uighur ini dan menikmati makanan-makanan Uighur yang menarik di sekitar bandar ini, sambil melihat budayanya yang unik, yang aku terasa seperti aku lebih berada di Timur Tengah berbanding dengan di negara China. Dan semasa aku berada di situ, aku berjumpa dengan seorang lagi pengembara dan kami bersama-sama ke Tashkurgan untuk bersama-sama berganding bahu mengayuh di pergunungan Karakoram. Jun 2014. Semasa hampir seminggu aku berehat di bandar Kashgar, aku berjumpa dengan seorang lagi pengembara yang menggunakan basikal, seorang wanita dari Spanyol yang cuba mengayuh basikalnya dari negara China untuk pulang ke rumahnya di Madrid di Spanyol. Setelah berbual-bual bersamanya, kami akhirnya bercadang untuk mengayuh basikal bersama-sama selama beberapa hari di sini. Kami mengambil sebuah bas untuk ke sebuah lagi bandar yang terpencil di wilayah Xinjiang, Tashkurgan. Dan dari situ, kami akan mengayuh melalui jalan yang sama di sepanjang lebuh raya Karakoram untuk kembali semula ke Kashgar. Masa lebih kurang seminggu saya duduk dekat hostel dekat Kashgar tu, saya berjumpa dengan seorang lagi cyclist, seorang perempuan daripada Spain. Sebelum tu dia cuma backpacking beberapa bulan dekat Australia dan Asia Tenggara, dan dia akhirnya plan untuk kayuh basikal balik ke Spain dan beli sebuah basikal di Bangkok di Thailand. Dia mula mengayuh basikal dia daripada Thailand masuk ke Laos dan akhirnya masuk ke selatan China di wilayah Yunnan. Dan dia ada cerita pada saya pengalaman dia masa camping sorang-sorang dekat wilayah Yunnan di selatan China. Dia pernah kena kacau dengan 2-3 orang lelaki masa dia tengah camping sorang-sorang pada waktu malam. Orang tu ketuk tent dia dan plan nak masuk dalam tent dia. Daripada situ dia rasa paranoid sangat. Dia rasa serik untuk camping sorang-sorang dan dia akhirnya ambil sebuah kereta api daripada Yunnan hinggalah ke Kashgar. Dan kalau boleh dia pun nak try kayuh di Karakoram Highway, jalan yang menghubungkan antara Kashgar dengan border Pakistan. Tapi dia still rasa takut lagi untuk camping sorang-sorang kerana pengalaman dia masa kena kacau tu. Jadi kita orang pun plan untuk kayuh sama-sama kerana mungkin risk dia kurang sikit kalau kita orang camping sama-sama. Dan akhirnya kita orang pun plan untuk ambil sebuah bas untuk ke Tashkurgan dan kayuh balik ke Kashgar dan lalu di sepanjang Karakoram Highway itu. Tashkurgan adalah bandar terakhir di China sebelum memasuki sempadan Pakistan, Kunjrak Pass, yang terletak 100 km dari bandar ini. Dan Tashkurgan ini juga terletak amat berhampiran dengan sempadan Tajikistan dan Afghanistan.
Aku tidak lagi melihat bangsa Cina mahupun bangsa Uighur di sini. Tetapi, penduduk di bandar ini adalah berbangsa Tajik. Seperti di Kashgar, aku juga tidak merasa seperti aku berada di China semasa berjalan di bandar ini. Mereka bertutur dalam bahasa Parsi. Bangsa Tajik ini berasal dari Iran yang berhijrah ke Asia Tengah beratus tahun yang lalu. Dan mereka masih lagi mengekalkan budaya tradisional mereka di sini. Bandar Tashkurgan ini juga adalah sebuah tempat persinggahan yang penting di laluan sutera pada masa silam yang menghubungkan bandar Kashgar dengan Pakistan. Aku juga menziarahi sebuah perkampungan kecil orang-orang Tajik yang terletak tidak jauh dari Tashkurgan. Sama seperti orang Mongol dan Kyrgyz, mereka juga tinggal di dalam ger ataupun dipanggil yurta di sini. Komuniti ini hidup di kawasan pergunungan Pamir. Kehidupan mereka banyak bergantung kepada haiwan-haiwan ternakan mereka. Mereka juga hidup secara nomad, hidup berpindah randah di sekitar kawasan pergunungan ini, bergantung kepada musim panas dan musim sejuk di sini. Berbanding dengan saudara mereka di Tajikistan dan Afghanistan yang kebanyakannya memegang kepada aliran Sunni, mereka yang tinggal di wilayah Xinjiang ini kebanyakannya memegang kepada aliran Syiah. Dan masyarakat Tajik di wilayah ini masih lagi kuat mengekalkan budaya tradisi mereka, sama seperti nenek moyang mereka yang tinggal di kawasan pergunungan ini sejak beratus tahun yang lalu, berbanding dengan saudara mereka di Tajikistan dan Afghanistan. Mereka di sini masih lagi bertutur dalam bahasa Tajik yang asli yang berasal dari bahasa Parsi, berbanding dengan saudara mereka di Tajikistan yang sesetengahnya bertutur dalam bahasa Rusia dan Uzbek. Selain menjaga haiwan ternakan mereka di sini, mereka juga kelihatan sibuk membuat cendera mata dan menjualnya kepada pelancong-pelancong yang datang ke sini. Kehidupan di sini kelihatan begitu tenang berbanding dengan kehidupan di bandar-bandar yang besar. Aku amat kagum melihat kehidupan mereka yang bergantung kepada persekitaran mereka ini, yang bergantung kepada haiwan-haiwan ternakan mereka, tumbuhan-tumbuhan di kawasan pergunungan ini, dan air-air yang mengalir di sungai-sungai di sini.
Setelah sehari merehatkan diri di bandar Tashkurgan, kami pun kembali ke basikal masing-masing. Kembali mengayuh di jalanan untuk pulang ke Kashgar. Dan buat pertama kalinya, aku mempunyai seorang teman untuk mengayuh bersama-sama. Olé, to the mountains. Setelah hampir 4 bulan, aku mengembara berseorangan. Kini, aku mengayuh bersama-sama Susan, pengembara dari Spanyol ini. Kami memulakan perjalanan kami di Tashkurgan sekitar tengah hari. Akibat cuaca yang sejuk di sini, kerana bandar ini terletak lebih 3,000 meter di atas paras laut. Kami melalui kampung-kampung kecil yang diduduki oleh orang-orang Tajik beberapa kilometer selepas keluar dari bandar Tashkurgan. Kami mengayuh dengan agak laju pada mulanya. Jalannya yang mendatar dan angin masih lagi tidak bertiup dengan kuat. Jalannya begitu kosong dan kami terasa amat sunyi walaupun cuma baru beberapa kilometer meninggalkan bandar Tashkurgan ini. Setelah meninggalkan bandar Tashkurgan ini, kami cuma dikelilingi pemandangan gunung-gunung yang berbatu. Dan kami terasa amat sunyi. Kami cuma melihat sebuah kenderaan yang lalu di sini selang beberapa minit. Ini adalah kali pertama saya berkayuh dengan seorang lagi cyclist. Saya cuma berkayuh seorang-seorang daripada Mongolia sejak 4 bulan yang lepas. Dan sepanjang kayuhan saya dengan Susan ni lain pengalamannya. Saya rasa lega sedikit kerana ada teman untuk bercakap di sepanjang kita orang berkayuh tu. Tak adalah saya rasa lonely sangat. Dan kita orang pun berkayuh dengan kelajuan masing-masing. Selalunya kalau saya kayuh dalam grup, kita akan rasa lagi penat kalau kita ikut pace orang lain, kalau kita ikut kelajuan orang lain. Tak kisahlah kalau orang tu lagi laju ataupun lagi slow. Kalau orang tu lagi laju, kita paksa juga ikut kelajuan dia, lama-lama kita akan jadi penat. Sama juga kalau orang tu lagi slow dan kita slow down untuk ikut kelajuan dia, lama-lama kita akan jadi penat juga bila kita dah berjam-jam mengayuh. Jadi cara yang paling baik sekali adalah masing-masing berkayuh ikut kelajuan masing-masing, ikut pace masing-masing. Dan bila-bila saya lagi laju, saya akan stop beberapa minit lepas tu untuk tunggu dia supaya dia tak adalah tertinggal jauh di belakang. Dan sama juga kalau dia lagi laju di depan saya, dia akan tunggu saya selang beberapa minit supaya jarak kita orang tu tak terlalu jauh. Dan yang paling penting sekali bila kayuh dalam grup ni adalah kita selalunya akan rasa lagi selamat daripada travel seorang-seorang dan boleh tolong-menolong antara satu sama lain bila-bila salah seorang daripada kita menghadapi apa-apa je kesusahan. Walaupun kami mengayuh dengan kelajuan masing-masing, tapi kami memastikan yang jarak antara kami tidak begitu jauh supaya kami boleh menjaga keselamatan masing-masing sepanjang kami mengayuh bersama-sama di sini. Shh. Hey! Shh! Shh! Hey! What is it?
Semakin jauh kami berkayuh keluar dari bandar Tashkurgan, semakin sukar perjalanan kami. Angin mula bertiup dengan kuat dan kami mula mendaki dari 3,000 meter dari paras laut di Tashkurgan hingga ke 4,200 meter dari paras laut. Kami kepenatan dan terpaksa berehat selang beberapa minit mengayuh melawan graviti dan angin yang kuat bertiup dari arah hadapan. Kami juga banyak berhenti melihat dan mengambil gambar orang-orang tempatan, terutamanya kanak-kanak di sepanjang jalan ini. Dan kami cuma mengayuh kurang dari 50 km dalam hari pertama kami mengayuh di lebuh raya Karakoram ini sebelum memacakkan kemah kami di kawasan yang mempunyai pemandangan yang indah di sini. Keesokan paginya, aku sedar agak lewat dari tidurku akibat kesejukan di waktu malam. Dan apabila aku keluar dari kemahku, aku agak terperanjat apabila melihat kemahku diselaputi ais dan melihat bukit-bukit di sekitar kawasan ini dipenuhi dengan salji. Kami kemudiannya melihat orang-orang Tajik di sini mengawal haiwan-haiwan ternakan mereka. Dan mereka mempelawa kami untuk bersarapan di rumah mereka tidak jauh dari tempat kami berkemah. Kami dilayan amat baik di sini dan diberi makanan secara percuma. Susan kelihatan amat kagum melihat orang-orang tempatan Tajik ini dan tidak henti-henti mengambil gambar mereka. Dan mereka juga, terutamanya kanak-kanak, amat sukakan apabila gambar mereka diambil. Tempat ini juga selalu disinggahi oleh pemandu-pemandu truk yang berhenti sementara di sini untuk berehat dan memakan sarapan pagi sebelum merentas ke sempadan Kolma Pass untuk ke Tajikistan yang terletak cuma beberapa kilometer dari sini. Masa saya join keluarga Tajik tu makan sarapan pagi, ada 4 orang Tajik lorry drivers datang singgah dekat situ dan join kita orang sekali makan breakfast sama-sama. Diorang ni very curious dengan kita orang dan tanya macam-macam. Borak-borak dengan diorang ni pun very interesting pasal walaupun ada language barrier, tapi kami masih lagi boleh communicate. Diorang ni daripada Tajikistan dan gunakan bahasa Rusia sebagai bahasa kedua. Dan saya pun boleh bercakap sikit-sikit dalam bahasa Rusia masa saya duduk di Kyrgyzstan dulu. Tapi ingat-ingat lupa. Jadi bila borak dengan diorang ni, saya cuma boleh faham apa yang diorang cakap dengan cari at least satu perkataan yang saya familiar dalam satu ayat tu. Dan daripada situ saya akan cuba teka apa yang diorang cuba cakap dengan saya ataupun apa yang diorang cuba tanya saya. Dan saya akan cuba jawab dengan guna at least satu perkataan yang saya masih lagi ingat dengan menggunakan sign language supaya diorang boleh faham apa yang saya cuba cakap. Dan saya rasa benda ni very interesting pasal communicate dengan orang-orang locals ni bagi saya macam kita kena solve satu jigsaw puzzle ataupun kita kena solve satu teka-teki. Dan communication antara saya dengan lorry drivers ni bagi saya amat penting kerana diorang banyak boleh kasih saya update
dan information tentang keadaan jalan, information tentang border crossing dan sebagainya. Setelah kami bersarapan pagi bersama orang-orang Tajik di sini, kami pun memulakan perjalanan kami kembali ke jalanan. Mendaki untuk ke tempat yang tertinggi di sini, hampir 5,000 meter dari paras laut, berhampiran dengan puncak Gunung Mustagh-Ata. Sebelum kami mula menurun bukit-bukit di sini dengan laju dan merehatkan kaki kami sambil melihat pemandangan yang indah di gunung-gunung di sini. Walaupun aku selalu kepenatan dalam pengembaraanku, namun aku amat bersyukur kerana hampir setiap hari aku dapat melihat pemandangan yang indah dan mendapat banyak pengalaman yang menarik di sepanjang pengembaraanku. Dan aku terasa hidupku bebas bagaikan seekor helang yang berlega-lega di angkasa.